Hasrat pemain persorangan profesional negara Lew Deren untuk beraksi di kejohanan All England match depan mungkin terpaksa dilupakan selepas mengalami kecederaan di Genting Highland minggu lalu. Bagaimanapun, Deren tetap yakin mampu pulih sebelum terbuka Jerman bermula pada 26 Februari. Lew Deren yang kini berada di ranking ke-29 dunia mengalami kecederaan ketika beraksi dalam pusingan separuh akhir bertemu bekas pemain nombor 2 dunia Jan O. Jorgensen di kejohanan SS Purple League 2018-19 di Arena of Stars Genting Highland. Ini merupakan kecederaan keduanya dalam masa tidak sampai 2 minggu selepas cedera di Malaysia Masters. I think it got worse lah because there was a shot and I really feel the pain. So hopefully not too serious lah. The next tournament will be I think 1 more month. So hopefully I have time to recover lah. Yeah. Of course I register for All England, so I will do treatment after this. Hopefully can recover by All England. For how long I'm not sure because doing ultrasound and also some exercise lah. We have exercise. Bagaimanapun, tumpuan utamanya tetap untuk cuba melayakkan diri ke Olympic 2020 di Jepun.